Enak kekam ya. Enak makan. Menteri-menteri seumpama serigala. Ulama-ulama, hakim-hakim seumpama anjing. Dia tengok siapa dia bagi daging dekat dia. Kalau perompok nyamuk bagi daging dekat dia, dia balah. Kalau kena daging beracun, makan mampus situ lah. Dan manusia ramai seumpama kambing-kambing yang akan diterkam menjadi hidangan kepada mereka ini. Hidangan kepada anjing-anjing. Hidangan kepada serigala-serigala. Hidangan kepada singa-singa ini. Ini suasana yang ada sekarang. Kenapa jadi macam itu? Kerana ada kepentingan. Kenapa tidak berani? Patutnya mereka yang paling berani mengatakan kebenaran. Dan mereka ada autoriti. Macam kita cakap apa? Mu cakap je kena kopi boleh lah. Mu tahu ke apa? Ha. Eh, dah tinggal je kau masih lama tu macam-macam. Fahaman dah lah. Pula ada buah kat tu pula. Kita pun. Jadi di mana mereka ini? Orang yang sepatutnya bercakap. Di mana mereka? Kita nak cakap. Tuan-tuan semua nak cakap. Agak-agak laku tak cakap? Laku tak? Tak laku. Habis tak payah mengaji tak laku kok? Dah mengaji juga kan? Macam tu lah. Nih. Tak? Jadi mereka tu sepatutnya. Bagi penjelasan. Orang ni dah cakap macam ni, macam ni, macam ni. Dia dah jadi macam ni. Dan sepatutnya hukuman yang kena kat dia, macam ni. Kita semua buka mata. Ha. Dia sembah dalam TV lagi. Baru jelas dah. Tak? Cakap dia masih lama ni, berapa orang yang baru dengar ya? Tu je lah. Dia orang tak pun nak pakai. Ha? Jadilah. Kalau jadilah, kena pergi semua Terengganu. Aku lupa ni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan hamidi hamdan syakiri hamdan yuafi amri. Nasidah zayyinna bil halmi. Alhamdulillah bil alim. Rabbana atina bil dunya hasanah. Kul akhirati hasanah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sallam. Wallahu a'lam. Leave.